Jawa, sebut asam keping. Goreng sampai garing. Satu biji carrot, lepasnya tomato. Aku nak timun, sahabat. Nak timun, suka timun tapi bergoreng. Sos ikan, kita ada ataupun dengan warna garam. Kena satu. Kira-kira. Air. Mangkuk. Sedikit. Banyak. Gula 2 sendok kan. Rasa. Okay. Nah, apa manut tau? Kita teh bawang Holland. Kuah kita ataupun kuah dia aku suka ya soggy. Lepas ikan dah bisa tepung jagung tadi. Daun bawang besar nak. Lick onion, ikan aku kering berangkup, so no problem. Tutup api.
Sedap tak sayang? Sedap? Sedap? Alright. Bon appetit. Tada! Finally, habis. Kami dua lelaki bini. Singapura licin. Kak? Ada itu lah. Tulis tengah aja.